Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Sidang pendengar yang dimuliakan Kurang lebih sudah seminggu kita berada di dalam bulan Ramadan ini Pada waktu ini seharusnya kita sudah mula merasakan suasana Ramadan itu Kehangatan Ramadan itu dengan melakukan sebanyak-banyaknya amal ibadat Secara umumnya terdapat tiga golongan pada bulan Ramadan ini. Golongan pertama adalah mereka yang berpuasa namun mereka tetap melakukan perkara-perkara maksiat dan dosa. Puasa bagi mereka hanyalah menahan lapar dan dahaga sahaja. Golongan kedua pula mereka yang menjalani Ramadan tetapi dalam keadaan hati yang berat mereka melakukan amal-amal ibadat seperti puasa, tarawih dan sebagainya tetapi dalam keadaan uh, tidak rela ataupun terpaksa. Golongan ketiga pula adalah mereka yang menikmati Ramadan dengan cara yang benar. Mereka melalui melaluinya dengan sepenuh hati uh, melaksanakan segala amal ibadat, uh, melaksanakan segala amal soleh uh, dengan hati yang ikhlas dan bersungguh-sungguh. Bagi golongan ini, mereka berharap agar Ramadan tidak meninggalkan mereka dan Ramadan itu berlalu, berlaku sepanjang tahun. Maka lihatlah di manakah kita berada pada tiga-tiga golongan ini. Jika kita berada pada golongan yang pertama, maka kita berada, kita adalah termasuk dalam golongan orang-orang yang rugi. Jika kita pula berada pada golongan kedua pula, kita hanya mendapat pahala sekadar keikhlasan kita sahaja. Manakala jika kita berada pada golongan yang ketiga, maka kita adalah orang-orang yang beruntung, orang-orang yang mendapat kebaikan yang banyak pada bulan Ramadan ini. Sidang pendengar yang dihormati. Di antara perkara yang dapat menjamin kualiti Ramadan ialah menjaga lisan daripada meluncurkan perkataan yang buruk dan keji. Perkara ini jelas disebutkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam satu hadis yang diriwayatkan oleh Imam Bukhari, "Man lam yada qaul az wal amal bihi falaysa lillah hajatun fi an yada ta'amahu wa syarabahu." Maksudnya, barang siapa yang tidak meninggalkan percakapan yang keji dan juga perbuatan yang keji maka Allah tidak berhajat kepada dia meninggalkan makan dan minum. Daripada hadis ini kita fahami bahawa puasa itu bukanlah sekadar menahan diri daripada makan dan minum, tetapi puasa itu meliputi juga menahan diri daripada melakukan ataupun mengucapkan perkataan-perkataan yang tidak baik. Malah daripada hadis ini kita memahami bahawa Allah tidak menilai Puasa mereka yang uh, sekadar menahan menahan lapar dan dahaga tetapi tidak menjaga perkataan dan juga perbuatan yang lain <coughs> antara bentuk perkataan yang keji uh, dan buruk adalah perbuatan mengumpat. Okay. Apakah mengumpat itu? Apakah definisi? Apakah takrif mengumpat itu? Ketika Rasulullah SAW ditanya uh, oleh sahabat apakah uh, mengumpat itu, Rasulullah SAW mengatakan Uh, uh, mengumpat itu adalah zikruka akhaka bima yakrahu Iaitu uh, Engkau uh, Memperkatakan uh, Sesuatu Tentang saudara engkau Dengan perkara yang Jika dia dengari Dia tidak menyukainya Maka itulah Maksud mengumpat okay. Jadi uh, Orang sekarang uh, Kita tengok orang-orang sekarang uh, Memberikan penjenamaan baru uh, Kepada perbuatan mengumpat ini Okay, mereka gunakan perkataan bergosip okey ha, ada perkataan lain membawang okey maka menukar perkataan mengumpat kepada istilah-istilah yang lain ini tidaklah menukar ataupun mengubah hukumnya ia tetap menjadi satu perkara yang berdosa satu perkara yang keji perbuatan mengumpat merupakan satu maksiat yang besar ha, satu maksiat yang besar satu maksiat yang merosakkan okay. dalam satu hadis yang diriwayatkan oleh Imam Abu Daud Uh, daripada Aisyah radhiyallahu anha berkata qultu Nabi sallallahu <coughs> alaihi wasallam hasbuka an safiyah kadza wa kadza wa qala ba'du ruwah ta'ni qasirah fa qala laqad qulti kalimatan law muzijat bima al-bahri lamazaj lamazajatuhu okey maksudnya <coughs> uh, Aisyah meriwayatkan aku satu hari aku berkata kepada sallallahu alaihi Cukuplah bagi engkau keburukan Safiyah Ia ini salah seorang daripada isteri Nabi Keburukan yang dimaksudkan itu adalah sifat pendeknya Maka Rasulullah pun membalas Sesungguhnya engkau Aisyah telah berkata dengan satu perkataan Dan jika perkataan ini dilontarkan, dilemparkan ke dalam lautan Maka lautan itu akan rosak Akan rosak lautan itu disebabkan perkataan engkau Maka Hadis ini merupakan satu petunjuk yang jelas bahawa perbuatan mengumpat adalah perbuatan yang merosakkan. Ya. Ha, Rasulullah menganalogikan ha, perkataan mengumpat itu, perbuatan yang perkataan, perkataan keji itu boleh merosakkan seluruh lautan ha, walaupun perkataan itu kecil sahaja. Di antara keburukan <coughs> mengumpat adalah dia boleh menimbulkan permusuhan di kalangan sesama uh, uh, muslim. Ha, ia boleh memutuskan silaturahim sesama mereka. Mengumpat juga boleh mewujudkan syak wasangka di antara sesama ah, ahli komuniti ah, dan paling bahaya mengumpat ini ah, boleh menimbulkan penyakit-penyakit ah, hati dalam diri seseorang seperti perasaan hasad dengki. Baik, dalam konteks Ramadan <coughs> perbuatan mengumpat adalah perbuatan yang boleh menjejaskan kualiti dan pahala puasa seseorang. Ini ditunjukkan oleh satu hadis yang diriwayatkan oleh Imam Ad-Darimi apabila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berkata lima perkara yang boleh membatalkan puasa dan wuduk adalah berdusta mengadu domba mengumpat melihat perkara yang boleh melatakan syahwat dan juga bersumpah palsu. Jadi lima perkara ini merupakan perkara yang boleh membatalkan puasa dan wuduk. Menurut riwayat hadis Ad-Darimi ini dan antara-antaranya adalah perbuatan mengumpat. Walaupun begitu, hadis ini dinilai sebagai hadis yang batil dan tidak boleh dijadikan alasan ataupun jadikan sandaran menurut Imam An-Nawawi. Okey, kerana hakikatnya perbuatan mengumpat tidaklah boleh membatalkan puasa mengikut pendapat jumhur ahli ilmu. <tuh> Namun begitu, Imam Al-Mawardi dan juga Imam Al-Mutawalli mengatakan yang dimaksudkan dengan membatalkan puasa di sini bukan uh, perbuatan puasa itu tapi ia boleh membatalkan pahala puasa maka jelas uh, jika seseorang itu mengumpat, dia pahala puasanya uh, akan terbatal uh, ataupun pahala puasanya akan hilang disebabkan perbuatan mengumpat tersebut uh, secara uh, kesuruhannya Hadis ini menunjukkan ataupun jelas menunjukkan bahawa uh, menjaga kesempurnaan uh, puasa itu adalah perkara yang dituntut dan di antara caranya adalah meninggalkan perbuatan-perbuatan uh, yang disebutkan di dalam hadis tersebut. Tuan-tuan sidang pendengar yang dihormati. Satu perkara yang perlu kita sedari. Uh, perbuatan mengumpat ini bukanlah terhad uh, pada Uh, pertuturan semata-mata Ia juga boleh berlaku dalam bentuk uh, penulisan Yang dimaksudkan penulisan di sini adalah penulisan di media-media uh, sosial Apabila kita menulis status-status Ataupun kita memberikan, meletakkan, melemparkan komen-komen uh, Di media sosial uh, Maka uh, kita terdedah uh, kepada perbuatan mengumpat apatah lagi jika status atau pengkomen tersebut mengisahkan tentang orang lain, tentang keburukan orang lain. Justeru perlulah kita ambil perhatian tentang perkara ini. Tambahan lagi, pada hari ini kita banyak menghabiskan masa, meluangkan masa di media sosial. Baik. Hakikatnya, mengumpat merupakan satu dosa yang berbahaya. Kerana apa? kerana mengumpat adalah dosa sesama manusia. Dia adalah dosa yang melibatkan hak sesama manusia. Dosa mengumpat tidak boleh dihapuskan melainkan kita perlu memohon keampunan, memohon meminta maaf kepada orang yang kita umpat. Ini berbeza dengan dosa-dosa pada hak Allah di mana kita boleh meminta ampun, bertaubat kepada Allah terus daripada Allah. Baik, Kesimpulan daripada taskira ini adalah marilah sama-sama kita menjadikan Ramadan kita ini bersih dan suci daripada perbuatan yang keji dan mungkar khususnya perbuatan mengumpat. Mudah-mudahan dengan latihan meninggalkan perbuatan mengumpat ini kita dapat meneruskan lagi ataupun kita dapat menghapuskan lagi sifat mengumpat ini, sikap mengumpat ini pada diri kita pada bulan-bulan lainnya. Isilah masa uh, yang terluang uh, pada bulan Ramadhan ini Dengan uh, tilawatul Quran uh, Dengan zikrullah uh, Janganlah diisi dengan banyak bersembang Banyak berbual-bual yang boleh menedahkan kita kepada perbuatan mengumpat Kerjalah keampunan uh, pada bulan Ramadhan yang mulia ini uh, Banyak uh, menurut uh, Imam uh, Ibn Rajab Al-Hambali di dalam kitabnya Al-Taif Al-Ma'arif banyak ruang keampunan pada bulan Ramadan ini maka barang siapa yang keluar daripada Ramadan dalam keadaan ia tidak diampunkan maka ia telah terhalang daripada kebaikan yang banyak ini selari dengan satu hadis yang diriwayatkan oleh Imam Bukhari dalam Adabul Mufrad apabila Rasulullah SAW bersabda Syakil Abdu ada rakam Ramadan fansalaha minhu wa lam yughfar maksudnya celakalah seorang hamba itu apabila dia bertemu dengan Ramadan melaluinya tetapi ia keluar dalam keadaan ia tidak diampunkan maka ambillah kesempatan pada bulan Ramadan ini untuk menjadikan diri kita lebih baik daripada tahun sebelumnya gunalah kesempatan yang ada ini dengan sebaik-baiknya Ibn Qayyim uh, uh, mengatakan meriwayatkan uh, laqila li ahli al-kubur tamanna law tamanna yuman min Ramadan apabila uh, atau ahli kubur itu diberikan kesempatan peluang untuk bangkit satu hari sahaja maka mereka akan berharap mereka bangkit pada satu hari pada bulan Ramadan sekian tazkirah daripada saya mudah-mudahan uh, ia mendapat dia dia mempunyai manfaat dan dapat diamal dan disebarkan pada pada tempat yang sesuai wabillahi taufik wa hidayah assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh